Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sekarang sekeluarga dalam perjalanan menuju pulang ke kampung di Temeloh, Kaldapura Temeloh. Jauh lah, dekat je. Saya mengucapkan selamat hari raya kepada semua kawan-kawan saya, sahabat anda, terutamanya daripada Persatuan Jurukota Kuantan, ahli-ahli AJK, dan juga kepada kawan-kawan berbasikal saya. Tadi nampak dah kan, tadi sebelum video tadi kan, dekat atas bungkuang, tunjuk lagi sekali. Tadi nampak? Balik kampung pun bawa basikal, jangan tak tahu. Ibu dia nak ucap apa? Selamat raya semua. Saya dah batin. Kak Jemaah? Cakap apa? Jibril dia nak cakap apa? Jibril dekat A. Cakap lah. Selamat raya. Selamat raya. Okay, so itu dia. Selamat hari raya daripada kami sekeluarga. Segala salah dan silap harap dimaafkan. Dan kita berjumpa lagi nanti. Saya mungkin akan berada di Kuantan pada satu hari raya. Okay, so calling-calling lah kalau nak datang. Ataupun calling-calling lah ajak saya pergi rumah. Lagi senang, tak payah masak. Okay, Assalamualaikum, bye-bye.